Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat siang semua. Okey. Hari ini kita akan sambung lagi topik fastener lagi. Cuma yang ni adalah sedikit berbeza daripada yang kita dah belajar sebelum ni. Sebelum ni kita belajar fastener yang ada thread. Tapi kali ini kita akan belajar juga fastener, cuma fastener ni dia tak ada thread, yang kita namakan sebagai rivet. So rivet mostly kita gunakan untuk sheet metal lah. So kita ada sheet metal. So basically kita nak sambung sama macam idea dia mencari tu. So dia dua sheet A, sheet B. So apa saya buat, saya lubangkan. So lepas saya berlubangkan, saya akan menggunakan gun, masukkan dalam tu. So tarik gun. So saya akan buatkan rivet connection. So rivet connection ni akan attach these two sheet metal lah. So idea dia lebih kurang sama macam yang kita belajar dalam fastener sebelum ni. Cuma yang bezanya adalah this fastener rivet ni dia tak ada thread. Okay, so kalau saya boleh lukis dia dalam bentuk gambar aja. Okay, so saya ada this two sheet metal yang saya nak attach benda tu. Okay, so sheet metal A dan saya ada sheet metal B. So saya label kat sikit. So sheet A and sheet B. Okay, so apa saya buat? Saya buat lubang di sini, dan selepas itu saya akan gunakan gun. So guna sama ada hot gun ataupun cold gun. Okay, lepas tu saya buatkan a good connection between this sheet A and sheet B. Okay, so ada good connection. So the sheet A and sheet B akan secure. Okay, dia punya location. Tapi berbeza dengan yang kita belajar sebelum ni, threaded fastener. Okay, so threaded fastener usually kita akan gunakan plate ataupun plate yang tebal in term of thickness lah. So apa yang saya cakap, saya cakap kat sini adalah so thickness ni. Okay, usually untuk threaded fastener thickness dia lebih besar, but sheet metal ni kalau kita tengok sheet metal ni dia nipis je. Okay, sebab tu untuk riveted connection dia tak sesuai untuk thickness yang besar. Sebab thickness yang besar ni selalunya loading dia pelbagai. Dia boleh arah loading pada arah true thickness. Okay, tapi untuk sheet A dengan sheet B dalam case riveted connection ni, usually arah dia tak boleh arah true thickness. So dia hanya boleh arah planar. Apa maksud arah planar tu? So kita nak discuss pas ni. Okay, so let's see lah saya ada arah planar. So dalam sheet metal ni, so let's say saya letak some external load begini yang color merah ni. So P adalah saya punya external load. So untuk keadaan ini rivet ni boleh bawa this kind of load. Dia tak ada issue untuk bawa ni. Tapi bila arah direction tu, direction of external load tu, arah dia arah true thickness, ataupun untuk kes ni arah tensile lah. So P, say PH, nama PH. Okay, bukan PH yang tu parti politik tu. Okay, alright. So bila dia arah macam tu, so this riveted connection dia tak boleh ambil that kind of load. Sebab kepala rivet tu dia tak boleh hold this kind of load. Okay, apa yang saya masukkan kepala tu di sini adalah, so bila saya zoom in this part, ataupun saya take out this riveted connection ni, so kita akan nampak dia seolah-olah macam bentuk cendawan lah. Bentuk cendawan macam ni lah. Okay, yang ni yang saya masukkan tadi, kepala tu. Kepala ni dia tak boleh ambil load arah tensile. So bila dia ambil tu kepala tu boleh tertanggal. sebab dia bukan design untuk itu, kecuali untuk fastener sebelum ni. Sebab fastener ni bila kita ketatkan dia ada arah
tension tu. So dia boleh ambil that kind of load, arah tension tu. Tapi rivet tak boleh. Okay, so itu yang menjadikan dia sedikit berlainan di antara rivet dan juga threaded fastening kita belajar sebelum ni. Tapi untuk kes yang P ni atau yang color merah ni, basically dia tak ada isu lah untuk ambil loading secara planar lah untuk kes ni. Alright, sebab this shank, okay, shank tu maksud saya di sini, okay, shank ni dia boleh ambil shearing load, okay, dan shank ni bukanlah Captain Shank di dalam One Piece tu, okay, dia berbeza lah kan. Captain Shank tu fictional fiction, okay. Tapi yang ni shank dalam apa lah, shank ni sebelah pula macam batang lah, datang untuk this rivet connection lah. So dan shank ni dia tidak berthread lah. Untuk threaded ada thread, ataupun dia full thread, sama ada full thread ataupun dia ada dua bahagian, unthreaded part dan threaded part. So tapi untuk rivet tak ada thread lah. Alright, so ini basically idea dia, rivet connection. Sebab tu dalam topik ni kita hanya fokus shear of rivet saja. Kita tak fokus dia di under tensile load. Tapi untuk problem nanti yang kita akan pergi further nanti, shear of rivet ni boleh juga include yang kita belajar sebelum ni, threaded fastener. Sebab seperti saya explain sebelum ni, threaded fastener dia boleh ambil this kind of load, through thickness punya load, tensile load dan juga shearing punya load. Okay, so itu advantage guna threaded fastener compare dengan rivet. Tapi rivet ni is a very simple connection lah. So kalau kita ada yang nipis pun kita nak quick connection, so kita akan guna rivet connection lah instead of using benda lain. So saya rasa itu saja untuk hari ini sebagai introduction untuk rivet connection. Kita akan sambung dengan 4 jenis failure yang selalu berlaku di dalam rivet connection. So itu saja untuk hari ini. Okay, jumpa lagi. Bye bye.